KPM. Hello assalamualaikum. Salam sejahtera dan selamat petang. Anda sedang menonton rancangan kegemaran anda. Sukses SPM 2021 bersama saya Syafiqah Farahin Razali ataupun Kak Pika. Ha, hari ini kita nak belajar Pengajian Keusahawanan. Bagi pelajar-pelajar pengajian keusahawanan, sila keluarkanlah buku nota anda, pen, pensel. Catat nota pada hari ini kerana belajar tentang keusahawanan ini bukan sahaja untuk sukses SPM 2021 tetapi untuk masa depan anda juga. Kerana untuk membina perniagaan bukan sahaja untuk bina, untuk kembangkan dan juga kekalkan perniagaan anda. Itu sangat-sangatlah penting ya adik-adik. Jadi jangan lupa untuk mengambil nota untuk belajar teknik-teknik menjawab strategi keusahawanan ini. Pada hari ini, kita kenalah berusaha sama-sama untuk melawan COVID-19. Jadi, pakailah pelitup muka anda bila keluar daripada rumah, basuhlah tangan selalu, pakailah gel pembasmi kuman dan kekalkan jarak sekurang-kurangnya satu meter antara satu sama lain. Baiklah, sebelum kita apa-apa, jom kita perkenalkan dulu guru kita yang akan mengajar subjek ini. Jom kita saksikan profil beliau. usaha tekun berjaya. Ha, itu adalah kata-kata semangat, kata-kata moto untuk cikgu kita pada hari ini iaitu Cikgu Hafiz ya, daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Cikgu, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa khabar cikgu? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya cikgu, hari ini kita nak belajar strategi keusahawanan. Tapi sebelum itu cikgu, jom kita melakukan SOP terlebih dahulu dan saya ingin menjemput cikgu untuk sama-sama pakai gel pembasmi kuman yang tersedia di atas meja ini. Cikgu silakan. Okey. Ah, okey cikgu dan oh dia macam tu. Tak apa, biasalah tu cikgu. Ha, dia cair sikit. Okey cikgu, hari ni kita nak belajar strategi ya cikgu. Ya, strategi apa kusawanan. bezanya? Ya. Apa bezanya antara um, sebelum-sebelum bab-bab sebelum ini yang kita telah belajar? Okey, bezanya strategi keusahawanan ni Meliputi dari sudut aspek awal juga, mm -hmm. strategi pun namanya rancangan tindakan. Yeah. Jadi, uh, daripada awal lah memulakan perniagaan, kita mm -hmm. perlu adanya rancangan tindakan kita. Yeah, Jadi, Cikgu. dia lanjutan lah daripada bab pertama, kedua, ketiga dan keempat. Wah, okey. Jadi, strategi ini adalah antara yang teras kita perlu belajar bagi usahawan-usahawan, yeah. bakal usahawan-usahawan di luar sana ya, Cikgu? Ya, yeah, betul. Okey, bagi Cikgu pelajar-pelajar kita pandangan mereka tentang uh, subjek ini apa, Cikgu susu? Susah ke senang? bagi mereka rasa senang tapi apabila uh -huh. kurang teknik untuk menjawab soalan itulah yang menjadi yeah. masalah mereka untuk menjawab dengan baik. Okey, jadi itulah yang pentingnya cikgu, teknik tu perlu ada yeah. untuk sukses untuk SPM ya cikgu. Yeah, betul. Baiklah, sebelum kita teruskan cikgu, jom kita dengarkan dulu pandangan pelajar kita tentang subjek ini. Jom. Okey. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Arif Hami bin Juhari dan saya merupakan pelajar yang mengambil subjek pengajian keusahawanan di Sekolah Menengah Teknik Bukit Pentu Melaka. Saya suka subjek pengajian perusahaan ini kerana saya ingin menjadi seorang usahawan pada masa hadapan. Dengan mengambil subjek keusahawanan ini, saya mengetahui lah langkah-langkah dan cara-cara awal untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya dan berintegriti pada masa hadapan. Pada hari ini, kita akan belajar tentang strategi keusahawanan saya suka strategi persoalan kerana ia membantu saya untuk mengetahui bagaimana untuk memulakan perniagaan, menembus perniagaan kita dalam pasaran, bagaimana juga untuk kita mengembangkan perniagaan dan mengembangkan perniagaan kita dalam jangka masa yang lama. Jadi, strategi kosaunan juga mempunyai empat kepentingan iaitu yang pertama ialah dapat mengurangkan risiko kegagalan perniagaan yang kedua ialah dapat menentukan arah perkembangan perniagaan kita yang ketiga ialah dapat mengembalikan semua secara berkesan Dan yang terakhir adalah dapat merealisasikan idea dan wawasan kita Jadi yang terakhir iaitu malamat saya untuk SPM 2021 ini Saya berharap agar dapat menggapai malamat saya iaitu mendapat grade A plus dalam semua subjek Termasuklah subjek pengajian kesalahan ini Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Siti Hawa binti Abdul Aziz dari kelas 5 perdagangan dan bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Melaka Bukit Pentu. Saya suka terhadap mata pelajaran pengajian keusahawanan ataupun secara ringkasnya adalah PKU kerana bagi saya mata pelajaran ini sangat sesuai untuk mereka yang suka dengan perniagaan sebab dalam Subjek PKU ni ada menyatakan definisi yang sebenar mengenai usahawan dan peniaga ha, Ramai ingat usahawan dan peniaga ni adalah dua benda yang sama tetapi ianya adalah berbeza ha, Seterusnya, dalam subjek PKU ni ada memberitahu tentang apakah ciri-ciri yang perlu ada dalam diri seseorang tu Untuk dia menjadi usahawan yang berjaya Dan juga perkara-perkara yang perlu usahawan tu buat dalam proses dia nak membina perniagaan dia ha, Baiklah, dalam banyak-banyak bab yang berada dalam subjek PKU KU ni, saya paling suka bab lima dalam tekatan 4 mengenai tentang strategi keusahawanan kerana bagi saya um, bab ni dia sangatlah teratur kerana dia memberitahu bahawa uh, kalau kita nak buka perniagaan tu, kita kena ada rancangan dan uh, strategi yang sistematik supaya setiap objektif dan matlamat yang kita nak uh, capai dalam perniagaan dalam perniagaan kita tu dapat kita realisasikannya, insyaAllah Hai, assalamualaikum. Saya Liza Anis binti Hassan, pelajar dari kelas 5 Perdagangan. Saya sangat-sangat meminati subjek Pengajian Keusahawanan kerana subjek ini boleh membentuk pelajar untuk menjadi seorang pemimpin yang berintegriti dan berwibawa. Hal ini kerana subjek ini mendedahkan sifat-sifat dan ciri-ciri seorang pemimpin yang betul dan berakhlak mulia. Selain itu, subjek ini juga memberi inspirasi kepada saya untuk terus berusaha dengan tekun dan bersungguh-sungguh supaya saya dapat menubuhkan dan juga membina empayar perniagaan saya sendiri dan boleh duduk sama rendah, diri sama tinggi dengan usahawan-usahawan berjaya yang sedia ada di sekitar dunia ini. Harapan saya ialah saya berharap saya dan juga rakan-rakan saya yang mengambil subjek pengajar usahawanan dalam peperiksaan SPM nanti Semoga kami semua dapat A plus dalam subjek ini dan dapat membanggakan guru mata pelajaran kami serta menaikkan nama sekolah. Sekian terima kasih. Didik TV KPM. Didik TV KPM kembali ke rancangan sukses SPM 2021 dan masih bersama saya dan juga cikgu Hafiz kita di studio untuk belajar pengajian keusahawanan strategi keusahawanan dan sebentar tadi cikgu ada seorang pelajar yang telah mengatakan uh, usahawan dan peniaga tu sebenarnya berbeza ha cikgu mungkin boleh terangkan sedikit tak apa beza antara dua tu ya betul usahawan dan peniaga ni berbeza dari sudut uh, definisi juga mm -hmm. dan sebenarnya usahawan ni lebih kepada etika yeah. dan dia bukan mencapai keuntungan semata-mata mm -hmm. tapi lebih kepada ...memberi lah kepada diri, keluarga, masyarakat dan negara. Ah. Maknanya bukan sekadar keuntungan sahajalah. Bukan sekadar ah. menjual untuk keuntungan. Siap. Dia ada usaha di situ Siap. ya cikgu. Betul. Baiklah cikgu dan juga ada pelajar juga yang mengatakan rancangan dan strategi sistematik itu perlu dan inilah kita akan belajar pada dalam strategi keusahawanan hari ini ya. Ya betul. Okey cikgu, sebelum kita mulakan apa-apa, jom kita jemput dulu pelajar-pelajar kita yang akan bersama kita pada hari ini iaitu pelajar-pelajar dari sekolah menengah Teknik Melaka dipersilakan adik-adik semua. Okey, murid-murid kita dah pun berada bersama kita. Ha, boleh tak Kak Pika nak kenal seorang demi seorang? Ha, oh, dimulakan dengan Nisrina. Nisrina, hai Nisrina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Nisrina dari Sekolah Mendengar Teknik Melaka. Okey, alright Nisrina, saya nak tanya, ah ha, Nisrina nak jadi apa bila dah apa habis belajar nanti? Saya nak menjual tudung. Oh, usahawan usaha ya cikgu. Baka-baka tudung. Bakal -bakal usahawan kita ya, menjual, ya, menjual tudung. Wah, menarik. Okey. Alright, yang seterusnya Putri, Putri Farisha. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Putri Farisha binti Ahmad Afin dari Sekolah Teknik Melaka. Okey, hmm. Farisha nak jadi usahawan juga ke? Ha, okay. Kali ini nak jual apa? Uh, nak buat nak jual ha. nak buat nak jual baju jual baju eh okey tadi tudung sekarang baju selepas ni jangan seluar pula okey okey seterusnya nabil ha nabil boleh perkenalkan diri assalamualaikum nama saya nabil fati uh -huh. sekolah teknik melaka okey nabil alright dan seterusnya nur iman Assalamualaikum. Nama saya Nur Ima Ashiki Miti Iskandar daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Okey, alright. seterusnya Nur Nailis. Betul tak Kak Pika sebut ni? Betul. Okey. Um, nama saya Nur Nailis Batisha daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Hmm. Okey, terima kasih Nailis dan seterusnya Irene. boleh bercakap kuat sikit. dekatkan mic tu di mulut anda. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Binti Hamdin dari Sekolah Menengah Teknik Melaka. Okey, adik-adik semua, murid-murid semua, terima kasih kerana bersama kami di studio. Cikgu kalau cikgu pun dah bersedia untuk memulakan pelajaran pada hari ini, jom kita persilakan Cikgu Hafiz untuk memulakan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, hari ini kita hmm. akan mempelajari uh, pengajian keusahawanan. Bab yang kelima strategi dan pesterian keusahawanan. Ya yes, sebelum tu saya nak pantun dahulu. Boleh, cikgu. Tanam hmm. pinang rapat-rapat okay. agar puyuh tak dapat melari. Wah. Belajar keusahawanan sampai dapat. Ha. agar sukses SPM nanti. Wah, cikgu okay. hebatlah pun buka kata kita. Orang Melaka kan. Ah, maaf cikgu saya tak dapat balas di situ. Dah cukup hebat, dah kita biarkan di situ ya. Okey. <laughs> Okey, cikgu teruskan. Okey, uh, dalam penyajian keselamatan, kita ada sumber utama iaitu dokumen standard kurikulum dan pentaksiran. dan yang kedua buku teks. Uh, ini uh, buku teks setiap tahun empat mm -hmm. dan yang ini buku teks setiap 5. lima. Lima. Uh, jadi uh, kita bab yang tak akhir dalam buku teks kita tempat ialah bab yang kelima lah iaitu strategi dan pesetaraan keusahawanan yang meliputi dua tajuk uh, besar pertama strategi keusahawanan dan pesetaraan keusahawanan okey boleh rujuklah uh, kawan-kawan adik-adik atau murid-murid yang berada di rumah boleh tengok buku teks musrat 194 hingga 233 okey standard pembelajaran kita pada hari ini kita murid boleh menerangkan pertama definisi jenis, kepentingan, strategi keusahawanan dan kitaran hayat perniagaan. Dan yang kedua, peristiwaan perniagaan meliputi unsur peristiwaan dalaman dan luaran. Okey, ha. kita tengok soalan contoh SPM format baharu. Ha, memandangkan uh, mm -hmm. pelajaran ini adalah sebagai ulang kaji dan untuk persiapan SPM. Ya, yeah, cikgu. Okay, kita tengok soalan bahagian A. Strategi keusahawanan merujuk kepada apa? Okey, jadi kita minta siapa yang bersedia ah. untuk menjawab. Okey, Putri dah bersedia. Okey, Farisha. Um, strategi keusahawanan bermaksud rancangan tindakan oleh usahawan yang dilaksanakan bagi mencapai matlamat untuk memperoleh keuntungan dalam perniagaan. Wah. Tiga-tiga dah jawab okay. terus tu cikgu. <laughs> jadi perkataan yang pertama apa Farisha? Perkataan yang pertama tu, Perkataan pertama rancangan. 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 Yang kedua. Mencapai. Matlamat. Okey. Dan hmm. yang terakhir memperoleh Keuntungan. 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 Okey. Ha, jadi dapat ada tiga markah. Mm -hmm. Ia merujuk kepada definisi strategi keusahawanan. Okay. Jadi dia adalah soalan fakta sebenarnya yang mana pelajar kena ingatlah uh, maksud ataupun definisi strategi keusahawanan. Okey cikgu. Ha, jadi perkara fakta ni memang uh, kena ingat supaya mudahlah untuk menjawab soalan bahagian A dan bahagian B. B. Ha, memang kalau secara istilahnya kena hafal lah okay, ataupun cikgu. kena ingat. Okay. B itu dalam bentuk esei ya cikgu? Ah, ha, B itu dalam bentuk esei pendek. Esei pendek. Ah, ha, dan dia boleh jadi jadi panjang lah. Bila okay. mana ada kaitan tentang situasi dan sebagainya. Ah, ya cikgu. Okey. Jadi rancangan tindakan oleh usahawan yang dilaksanakan bagi mencapai matlamat untuk memperoleh keuntungan dalam perniagaan. Mm -hmm. ha, jadi definisi ini kena ingatlah kepada semua murid-murid supaya mudah untuk menjawab soalan definisi. Mm -hmm. Okey, seterusnya so, tentang jenis strategi keusahawanan. Okey, Ada empat jenis strategi keusahawanan. Yang pertama, berasaskan sumber untuk melakukan perniagaan, penembusan pasaran, perkembangan dan pengekalan. Ha, ini jenis strategi. Pertama, mm -hmm. yang awal berasaskan sumber. Yang kedua, penembusan pasaran, nak luaskan dalam pasaran. Yang ketiga, nak kembangkan. Dan yang keempat, pengekalan. Ha, jadi, yeah. kita nak minta murid-murid siapa bersedia untuk uh, menerangkan empat jenis strategi keusahawanan. Baik. Mm -hmm. Okey. Okay. Irene. Irene. Yeah. Hmm. Okey, silakan. Uh, strategi kesuanan terbagi kepada empat. Yang pertama ialah strategi berasaskan sumber. Usahawan perlu menggambling sumber usahawan dengan berkesan untuk memastikan bagi perniagaan usahawan. Antara contoh sumbernya ialah tanah ataupun modal kewangan. Usahawan juga boleh memilih sumber yang sepadan dengan perniagaan. Strategi kedua pula ialah strategi penembusan pasaran. Untuk menembusi pasaran, kita perlulah memperkenalkan produk kita. Jadi, usahawan perlulah bijak mewar-warkan produk usahawan kepada pasaran. Antara aktiviti yang boleh usahawan lakukan untuk menembusi pasaran adalah mempromosikan melalui media masa ataupun memberikan tawaran harga yang baik kepada pelanggan dengan memberi diskaun. So, tiga pula ialah perkembangan. Perkembangan bermaksud uh, usahawan perlulah mempertingkatkan suatu kualiti produk itu. Usahawan juga boleh menambah perkembangan produk seperti menambah produk baru atau menambah pelbagai pilihan lain untuk sesuatu produk yang sudah dikeluarkan. Usahawan juga boleh memperkembangkan kaedah pengagihan melalui stokis, ejen dan pengedar runcit. Dan akhir sekali ialah strategi pengekalan. Usahawan boleh untuk mengekalkan perkhidmatan sesuatu usahawan, usahawan boleh meningkatkan kualiti produk dengan memastikan aktiviti R&D sentiasa dijalankan. Hmm. So, menembus pasaran baru seperti menembus pasaran antarabangsa. Okey, ya, bagus. Baiklah. Panjang okay. betul lah. <laughs> Tapi keempat-empatnya dia uh, telah uh, apa? Uh, cover ya, cikgu. Cover untuk uh, empat jenis strategi ini. Uh -huh. Okey. Soalan ni biasanya dalam bahagian B ataupun dalam bahagian C kajian kes lah yang uh -huh. memerlukan penerangan ataupun esei yang Panjanglah okay. berkaitan tentang empat jenis strategi ini. Ya, Cikgu. Mana pelajar, murid-murid kena ingat tentang jenis dan perlunya penerangan. penerangan. Dan berikan contoh dalam okay. soalan yang memerlukan terangkan ataupun jelaskan. Ataupun okay. boleh kata huraikan. Baiklah, Cikgu. Okay. Ha, jadi, pelajar nak tanya tak? kawan kamu yang tanya apa terangan tadi? Ha, ada soalan ha. tak? Tentang empat strategi ini. Okay. Apa itu R&D? <laughs> ha ni ada slide ni R&D ni. Siapa boleh R &D? jawab? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Nabil ya? Okey. Farisha. Siapa? Mungkin kena sebut nama ya kat cikgu. Ha, angkat tangan. Ha. Okey, Nabil boleh. R&D. Okey, Nur Nailis. Okey. Ah, uh, maksud R&D ialah research and development. Okey, bahasa Melayunya? Penyelidikan dan perundangan. Per Okey. Pembangunan. Pembangunan. Okey. Okey, Research R&D. Okey. Mm -hmm. ha, jadi, kena tahulah kan, tentang strategi ini yang mana uh, untuk me meneruskan ataupun mengembangkan perniagaan. Cikgu, sekejap. Saya nak tanya. Sebenarnya R&D ini penting bagi uh, orang di luar sana untuk tidak terlalu... Uh, mempertikaikan produk kita ya cikgu. Ya betul. Ha, ah, malahan sebenarnya nak mengembangkan lagi ataupun nak buat satu kelainan, kelainan. dengan produk-produk ataupun pesaing-pesaing yang lain. Ya jadi boleh kembang lagi lah ya. Boleh ya. maju lagi produk kita betul. tu. Betul. Okey cikgu. Terima kasih cikgu. Okey. Seterusnya so, kita tengok tentang kepentingan strategi keusahawanan. Hmm. Okey ada empat. Iaitu mengurangkan risiko kegagalan, menentukan arah perkembangan perniagaan, mengembeling sumber secara berkesan, dalam merealisasikan idea dan wawasan. Jadi saya minta murid siapa yang boleh terangkan ataupun menerangkan tentang kepentingan strategi keusahawanan. Okey, Nabil. Okey, Nabil. Okay, yang utama mengurangkan risiko kegagalan kan. Sebuah syarikat, sebuah perniagaan akan berhadapan dengan pelbagai risiko. Risiko kegagalan jika pemiliknya tidak bersedia dengan strategi yang bersesuaian. Okey. Yang kedua? Yang kedua pula, menentukan arah perkembangan perniagaan. Seseorang seorang usahawan merupakan seorang yang berpandangan jauh dan berwawasan. Dengan strategi ini, usahawan tersebut boleh rancang arah perniagaannya. Okey. Mm -hmm. Ketiga? Ketiga, usahawan perlu pastikan sumber-sumber yang diperlukan untuk penyelidikan ini dapat diagih secara optimum. Okey, bagus. Dan yang keempat, satu yang akhir, usahawan perlu strategik yang sesuai... untuk mencapai visi, misi dan objektif yang telah ditetapkan. Okey, bagus. Baiklah, terima okay. kasih Nabil. Ha, itulah tentang kepentingan strategi keusahawanan yang perlu murid-murid terangkanlah dalam soalan peperiksaan nanti. Okey. Ah, ha, maknanya ini adalah fakta Yeah. dan bila mana menambah ayat ataupun menerangkan tentang fakta itu okay. dah dapat boleh dapat full mark dah maka penuh. Okey cikgu. Okey memang uh, pengajian usaha ni memang kena membaca dan mengingati fakta uh -huh. dan di samping kena mengetahui lah aplikasilah dan menganalisis dalam situasi uh, pegara ataupun perniagaan yang diberikan dalam soalan. Okey. Okay. Yang bahagian analisis tu uh, mana cikgu? Ya kebanyakan soalan yang... analisis tu dia pada kajian kes. Kajian kes. Ha, kajian kes contohnya macam soalan uh, petikan itu menceritakan tentang situasi semasa sekarang lah, mm -hmm. pandemik uh, COVID-19 contohnya. Yeah. Uh, apa kesan ataupun pentingnya strategi keusahawanan bagi okay. peniaga-peniaga? Okey, uh, Cikgu. Contohnya. Baiklah, Cikgu. Okey, seterusnya yes. Okay, ini uh, contoh uh, soalan contoh SPM format baru. Ini uh, mana dia kata tadilah, ada bahagian A, bahagian B. Ini mm -hmm. uh, mana dah terjawab tadilah. Strategi keusahawanan, empat jenis. Uh, kita rakyat perniagaan, kita tengok lepas ini. Uh -huh. Dan kepentingan strategi keusahawanan. ...ada okay. enam markah. Marka. Ha, jadi inilah kalau yang kawan kita, kita tadi, okay. uh, Nabil contohnya... ...murid kita dah terangkan tentang kepentingan setiap kesawanan... ...bisa dapat enam markah. Tapi ah. dia bagi empat tadi kan? Ya yeah, betul. Kita bagi tiga saja dah memadai. Okey. Ha. Jadi tiga tu dan sekali dia punya penjelasan N tu yeah. dapat enam markah. Ya, yeah, dapat enam okay. markah. Okey. Seterusnya jelaskan saja sebab fasa pertumbuhan... ...kita lihat tajuk seterusnya iaitu tentang kitaran hayat perniagaan... Okey, sebab dia ada kaitan dengan strategi keusahawanan. Jadi kita dah lihat perniagaan ada lima fasa. Mm -hmm. Yang pertama, penjanaan idea, permulaan, pertumbuhan, pematangan dan pengekalan. Mm -hmm. Okey, dia ada graf. Ha, bagaikan kalau nak gambarkan seperti naik kapal terbang lah. Kan? Ha, daripada apa nama kita dataran kita dah mendata mm -hmm. kita naik dan pada waktu ketiga mm -hmm. dia kita kena kekalkanlah. Yeah. Kan tapi itulah perniagaan ni ada kalanya Menurun juga. Menurun juga. Ha, eh, situ lah. Bila kata nak menurun, sebab tu graf ini mm -hmm. dia ada menurun sedikit dan cuba mendata. Ya, cikgu. Ha, Cik Mananya, di situ lah. Usaha-usaha ataupun strategi, persoalanan perlu dilakukan. Ya, kalau ikutkan cikgu dalam graf ni dia tidak turun tapi, menjunum lah uh, tapi dia masih mengagakkan walaupun turun sedikit ya. mungkin kerana pandemik ke ya. situasi Betul. di luar ya? ya. Dan terlibat dengan Pesaing, -pesaing persaing aa, Betul, dan cikgu. Ya, macam bencana alam contohnya mm -hmm. pun dia ambil kira lah tentang okay. kitaran hayat perniagaan ini. Okey. Okey, Jadi seterusnya biasa aa, kita kena terangkan lah lima fasa kitaran hayat perniagaan ini Okay. minta uh, murid siapa yang okay. ah okay. Berani. kita hold kat situ bagi iman uh, mungkin uh, perbaiki dia punya jawapan dia nanti supaya lebih sempurna okay. dan kita akan berehat dulu ya cikgu okey iman okay. kita berehat dulu jumpa selepas ini murid-murid dan uh, di sukses spn 2021 dd tv kpm The TV KPM Kembali ke rancangan kegemaran anda, Sukses SPM 2021 masih bersama saya dan hari ini kita belajar tentang pengajian keusahawanan. Yang penting ni kita belajar tentang strategi cikgu bersama cikgu Hafiz pada hari ini. Sebentar tadi kita telah pun mengupas jenis strategi jenis strategi dan juga kepentingan strategi dan uh, kali ini kita dah sampai pun ke kitaran ya. hayat uh, perniagaan ya cikgu ya, dan uh, nampaknya ada lima fasa di situ dan cikgu Sebentar tadi mungkin Iman, pelajar kita di atas talian sudah bersedia untuk memberikan penerangan ya? Ya betul. Okey, jom kita menjemput Iman. Silakan. Pertama, fasa penjanaan idea. Meneroka idea dan peluang. Usahawan mendapatkan pandangan daripada keluarga atau rakan sekerja bagi membina jaringan perniagaan. Usahawan juga perlu memikirkan visi, misi, objektif dan arah tuju perniagaan. Seterusnya, menjana idea berpandukan situasi. Contoh sekarang musim PKP, jadi usahawan boleh memulakan perniagaannya secara dalam talian. Fasa mm -hmm. kedua, fasa permulaan. Agresif melakukan strategi. Usahawan membuat perancangan strategik dan perancangan operasi perniagaan bagi mencari kelebihan untuk bersaing. Usahawan menjalankan strategi berasaskan sumber dengan menggunakan sumber yang sesuai. Antara sumber utama ialah modal, tanah, bahan mentah dan teknologi. Usahawan juga boleh menjalankan strategi penebusan pasaran dengan mengadakan promosi dan jualan bagi meningkatkan keuntungan. Fasa ketiga iaitu pertumbuhan. Melakukan perubahan dalam strategi. Usahawan melakukan perubahan dalam strateginya kerana tekanan pasaran dan persaingan. Contohnya, cabaran dalam menguruskan pendapatan perniagaan, melayan kehendak pelanggan dan pertambahan tenaga kerja. Pada fasa ini, usahawan menjalankan strategi perkembangan dengan meningkatkan peruntukan dan melaksanakan aktiviti pengiklanan yang berterusan serta mengembangkan perniagaan di kawasan baharu supaya perniagaan kekal berada di pasaran. Fasa keempat, pematangan. Usahawan akan mengalami peningkatan daya saing dan mempunyai pelanggan tetap. Usahawan menjalankan strategi pengekalan bagi mengekalkan kewujudan pelanggan yang setia. Usahawan juga perlu sentiasa kreatif dan inovatif untuk menarik minat pelanggan untuk terus menggunakan produknya. Pasal hmm. Pasal terakhir, pengekalan. perlu melakukan inovasi dan strategi yang sesuai supaya perniagaan kekal dalam kitaran hayatnya. Usahawan juga menjalankan strategi pengekalan dan dengan melaksanakan aktiviti R&D terhadap produknya. Melalui aktiviti R&D, usahawan dapat melakukan bagi terhadap produk yang sedia ada kepada fungsi yang lebih menarik minat pelanggan. Wah, cikgu jelas okay. sungguh iman. Eh. Yeah. Uh, punya suara memang jelas. Saya dengar tadi macam dengar radio. Okey, bagus Iman. Dalam menerangkan lima fasa kita dalam hayat perniagaan okay. dan dia berkait tentang strategi yeah, yang cikgu. kita dah pelajari tadi mm -hmm. iaitu tentang uh, part jenis strategi ah, tadi. Itu ya. ha, Tu kaitan inilah. Uh -huh. Strategi pelaksanaan sumber, maknanya daripada permulaan, uh -huh. strategi penubuhan pasaran, dah pertumbuhan, perkembangan, dalam keadaan uh, perkembangan dan yang terakhir pengekalan. Pengekalan. Okey. Ha. jadi inilah ha, sebagai ringkasan, ringkasan untuk ya. pelajar ingat, ha di uh -huh. samping Menerangkan dengan memberi contoh-contoh semasa. Okey, cikgu. Bila cikgu sebut contoh-contoh tu, adakah kita perlu lebih daripada satu contoh ataupun uh, satu contoh bagi setiap uh, poin itu dah cukup? Ya, yeah, satu contoh pada setiap uh, fasa dah mencukupi dah. Okey. Uh, ataupun Baiklah. pada setiap strategi itu, perlulah diberikan paling kurang dua. Lah, mm -hmm. Supaya nampak jelas uh, penerangan tentang uh, sesuatu strategi itu. Ya, yeah. okey okay, cikgu. Seterusnya kita tengok soalan contoh SPM format baru mm -hmm. iaitu bahagian C kajian kes. Jadi murid-murid tolong baca soalan ini dengan baik. Puan Dia, pemilik butik Maisera telah beroperasi selama lima tahun di kompleks beli belah Maisuk. Maknanya lima tahun. Maknanya kita tahulah perniagaan ini ...tak adalah lama sangat ke okay, baru, mm. lagi. baru lagi kan mm -mm. produk utamanya ialah pakaian wanita ha, tadi ada usahawan tudung usahawan baju baju kan? cikgu mm. ha jadi dia ada produk baju kurung tudung dan selendang yang berjenama Maisira produknya juga mendapat sambutan daripada masyarakat setempat ha, maknanya perniagaannya masih dalam pasaran kawasan keliling dia saja okey okey sejak perintah kawalan pergerakan PKP Akibat pandemik COVID-19, butiknya terpaksa ditutup bagi matu arahan pihak berkuasa. berkuasa. Okey, apa yang berlaku sekarang ni kan? Ya. Banyak apa kedai-kedai yang ditutup. Ya. Tapi bukanlah satu halangan sebenarnya, tapi satu peluang yang lain pula Betul, yang Cik perlu oh. usahawan usahan ambil hmm. ataupun cuba create ataupun reka suatu yang lebih baik daripada yang ada sekarang ni. Ya. Okey, berdasarkan strategi di atas, bagaimanakah puan dia menyusun strategi bagi mengekalkan perniagaannya? markah lapan okay. markah banyak tu cikgu banyak markah. markah inilah hmm. cabaran sebenarnya dalam pengajian kesusasteraan kan? nampak yeah. mudah mm -hmm. tapi dalam nak menerangkan ah. jadi satu masalah pada murid kalau tidak membaca okay. ataupun tidak mengulang lah selalu dan melihat mengingati fakta-fakta okey okay, soalan ni siapa nak cuba jawab okey okey farisha okey persila yeah. farisha dengan gembiranya <laughs> uh, berdasarkan situasi di atas Untuk mengekalkan perniagaan Puan Dia Perlu melalui fasa pertumbuhan okay. Dengan menyusun strategi keusahawanan uh, Antaranya Puan Dia disarankan untuk gunakan strategi perkembangan uh, okay. Kita mestilah menambah kepelbagaian produk yang dijual Bagi mewujudkan segmen pasaran baru Contohnya okay. macam Puan dia boleh jual pismas kain sebagai perniagaan sampingan semasa musim PKP. Okey, bagus. Uh, selain daripada itu, pemasaran boleh dilakukan berasaskan dalam talian macam gunakan platform sosial media untuk promosikan tawaran yang menarik. Ya, yeah, betul. Uh, lepas itu dengan ini kita dapat tariklah pelanggan baru. Okey, lagi? Uh, perkara berikut juga boleh dikaitkan dengan strategi seterusnya iaitu strategi pengekalan. Okay. Sebagai usahawan, pencarian pelanggan yang baru amat penting untuk memperluaskan perniagaan serta menaikkan pasaran. Mm -hmm. Kalau tak, ada, kem ada kemungkinan perniagaan kita boleh jatuh. Uh, akhir sekali, kita perlulah menjalankan aktiviti penyelidikan dan pembangunan R&D produk supaya kita dapat menyusul serta peka dengan tren semasa. Okey bagus. Boleh dapat 8 markah. Boleh no. dapat semua ya yeah. cikgu. <laughs> hmm sebenarnya Harap. jawapan uh, Farisha tu banyak dia boleh diaplikasikan oleh peniaga uh, usahawan di yeah, luar sana Ya semasa cikgu? hari ini. Ha yeah. sangat boleh diaplikasi uh, apa terutamanya tentang uh, media masa untuk yeah, betul. digunakan sebagai platform. Yeah. Hmm okey cikgu teruskan. Okey uh, itulah uh, tentang soalan yang berbentuk uh, kajian kes uh -huh. yang mana murid-murid uh, dikehendaki aplikasikan Ha, dengan apa situasi yang ada ataupun menganalisis. Ha, kalau sekarang tadi kita dengar uh, Farisha disebut fasa pertumbuhan. Ya. Ha, maknanya terlihat uh, pertumbuhan Aa. baru lagi kan. Hmm. Maknanya dia menggunakan pakai tentang strategi uh, dua strategi disebut tadi, kembangan dan pengekanan. pengekalan. Okey, jadi penerangan Farisha tadi dah meliputi dah dua strategi dan disebut fasa pertumbuhan okay. dan teknik-teknik ataupun usaha-usaha yang dilakukan oleh usahawan. Okey, cikgu. Okey. Mm -hmm. Jadi itulah uh, tajuk kita tentang uh, strategi keusahawanan. Okay, khususnya tentang persekitaran perniagaan. Okey, tajuk seterusnya ataupun topik dalam bab terakhir ini mm -hmm. iaitu persekitaran perniagaan. Soalan contoh SPM yaitu bahagian B atau C terangkan unsur persekitaran yang mempengaruhi aktiviti perniagaan. Mm -hmm. Okey. Jadi disebutnya unsur persekitaran. Jadi isi penting kena terangkanlah unsur persekitaran apa dan unsur persekitaran yang berkaitan tentang luaran. Okey, okay. siapa nak cuba jawab? Okey, siapa nak cuba? Irene. Okey, Irene. Hmm, silakan. Uh, antara contoh unsur persekitaran dalaman ialah sumber manusia. Uh, sebagai contoh sumber manusia adalah kita gunakan pekerja tempatan uh, ataupun kita gajikan lebih ramai sumber manusia. Uh, seterusnya ke sumber kewangan. Sumber kewangan pula kita boleh kita boleh gunakan modal yang tinggi untuk mengembangkan perniagaan kita. Untuk persekitaran luaran pula ialah politik dan perundangan. Untuk politik dan perundangan, dasar kerajaan, kita juga telah menggalakkan banyak aktiviti kesahamanan dan banyak pertolongan daripada kerajaan yang boleh merancakkan lagi sistem kecohangan di negara kita. Uh, selain itu, untuk persekitaran persekitaran kewangan pula ada uh, unsur ekonomi. Ekonomi negara kita juga akan berkembang kerana lebih ramai usahawan yang berjaya yang sudah uh, menaikkan lagi ekonomi negara. Okey. Hmm. Okey, uh, okay, cikgu. Uh, cuma penerangannya lebih kepada contoh. Ah, Okey, yeah. dia kena terangkan persekitaran dalaman tu yang berkaitan tentang dalam organisasi, dalam perniagaan. Okey, manakala luaran ini yang melibatkan persekitaran luaran uh, perniagaan ataupun persekitaran luaran organisasi. Okay. Ha, maknanya dalaman tu ada yang diberikan contoh tadi. Okey, luaran tu contoh yang diberikan juga di sebelah uh, luar daripada perniagaan atau organisasi. Okay, ha, jadi, persekitaran perniagaan ini penting untuk usahawan tahu supaya dapat berusaha bagaimana nak mengatasinya dan menggunakan strategi yang ada. Mm -hmm. Okey. Okay. Jadi kita lihat sourcesnya empat unsur persekedaran dalaman yang kawan kita murid tadi sebut sumber oh. manusia, struktur organisasi, kewangan dan penyelidikan, penyelidikan. dan pembangunan. Mm -hmm. Maknanya empat unsur dalaman organisasi atau dalaman perniagaan perlu ada perkara ini supaya dapat mengenal pasti untuk Uh, diusahakan lebih baik daripada yang sebelumnya lah. Ini kalau sebelumnya agak lemah kan, kurang tenaga kerja, perlulah tambah tenaga kerja. Tapi kalau keadaan pandemik sekarang ni, kalau tenaga kerja dah dikurangkan, mungkin menggunakan aplikasi media sosial tadi kan. Maksudnya cara dalam talian perniagaan yang akan dilakukan. Yeah. Okey. Okay. So, jenisnya lapan unsur pestararan luaran. Okay, yang jauh. berkaitan tentang politik, yang kawan apa dah bagi tadi, uh -huh. ekonomi, sosiobudaya, teknologi, alam sekitar, pembeli, pembekal dan pesaing. Okey cikgu, antara dua ni unsur persekitaran luaran dan dalaman adakah ia faktor yang kita boleh kawal? Okey. ataupun di luar kawalan kita. Ya, ada yang boleh dikawal, ada yang tak boleh dikawal, Okey. tapi itulah. Kata tadi kita adanya strategi untuk mengatasinya. Untuk mengatasi, ha, ya baiklah cikgu dan kita akan belajar lebih lanjut tentang itu tapi kita berehat sementara dulu ya cikgu. Ya okey. Ha, dan pelajar di atas talian kekalkan di atas talian jangan ke mana kita akan kembali di sukses SPM 2021. Dide TV KPM TV KPM Ya adik-adik kembalinya ke rancangan sukses SPM 2021. Hari ini kita belajar perniagaan, ah keusahawa pengajian keusahawanan. Aa, dan kita belajar tentang strategi keusahawanan. Kita telah pun sampai ke segmen yang akhir. Jadi adik-adik murid-murid di luar sana jangan lupa ambillah nota pada hari ini kerana penting ya untuk masa depan anda dan juga untuk sukses dalam SPM 2021. Baiklah cikgu Hafiz, ah tanpa membuang masa jom kita teruskan. Okey, kita sambung tentang unsur persitaran, mm -hmm. dalaman dan luaran. Okey, kita tengok contoh ataupun soalan yang uh, mengikuti format baru iaitu bahagian B dan bahagian C. Okey, saya ringkasnya jelaskan kesan perubahan unsur persitaran, dalaman dan luaran ke atas perniagaan. Mm -hmm. Maksudnya secara umumlah. Yang mana cadangan jawapan mesti ada dua unsur persitaran dalaman dan huraian. Okey. Okay. Yang kedua, dua unsur persetaraan luaran dan huraian. Maknanya ada empat kali dua, lapan markah. Dan seterusnya bagian C, kajian kes berdasarkan situasi diberi, bincangkan kesan perubahan unsur, kesan dalaman dan luaran ke atas perniagaan. Maknanya ada situasi, kat sini saya ringkaskan supaya menyesuaikan tentang, dia sama saja, mm -hmm. cuma dia kena tambah berdasarkan kes atau situasi yang diberi. Okay. Maknanya kita kena ambillah cerita yang ada itu, Aha. dikaitkan dalam jawapan seperti yang murid. tadi tentang ya. produk uh, Puan baju Dia itu tadi lah. dengan butik Maisera tadi. Ya butik Maisera. Okey. Okey. Jadi, ha ni contoh uh, unsur kestabilan yang beri kesan kepada perniagaan. Okey. Okay. Uh, saya minta siapa murid yang boleh terangkan Siapa? Ha. Siapa yang belum? Nur okay, Nailis. Okey, Elise. Okey. Jom. Um Kesan dalam unsur persekitaran dalam umuman bagi semua manusia adalah pekerja dapat bekerja dengan mudah dan bermotivasi tinggi. Tapi untuk kesan negatif dia, perniagaan akan terjejas jika pekerja kurang latihan ke dari segi um, dari segi latihan fizikal. Untuk struktur, uh, struktur organisasi pula, uh, untuk positif, perniagaan dapat dijalankan dengan lebih sistematik untuk negatif dia pula arahan yang tidak jelas uh, akan memberikan uh, impak yang impak yang negatif juga kepada perniagaan tersebut. Okey, Nedis. Ah, ada dua unsur persaingan dalaman dan ada kesan positif dan negatif. negatif. Jadi dah terjawab dah dua unsur persaingan dalaman hmm. dan huraian dia. Okey. Okey. Uh, termasuk juga yang soalan bahagian C, uh, dia mesti kaitlah tentang uh -huh. Situasi, situasi yang ]nya. diberi. Mm -hmm. Okey, kita tengok maknanya dua unsur saja sebagai ringkasan. Okey, dua sumber sumber manusia, struktur organisasi, ketiga kewangan dan penyelidikan yeah. dan pembangunan. Adanya positif, sumber modal yang tinggi membolehkan usahawan membangkang perniagaan. Mm -hmm. Kalau negatifnya belanjawan yang tidak dikawal boleh menjejaskan perniagaan. perniagaan. Okey, desi kewangan. Ada siapa nak tanya? Ya. Yeah. Ada Nabil, soalan Nabil. Ah, Nabil, ha, Nabil macam angkat ada tangan tadi. Ada nak tanya tadi, ke? Ya? Ada soalan nak tanya tentang kewangan? Okey, siapa tu Nabil ha. Silakan. Apa ya, uh, ada nak tanya tentang kewangan berkaitan tentang apakah moratorium? Ah, uh, tahu moratorium? Ha. Uh, tak. Tak tahu. Okay. Siapa nak cuba jawab? Siapa nak tolong Nabil? Okey, Farisha. Apa moratorium? Uh, moratorium tu dia macam cawangan yang bagi pinjaman dekat perniagaan yang baru yang boleh sebagai modal. Okey, moratorium tu bukan. Dia... Okey, dia adalah uh, memberi kemudahan kepada usahawan-usahawan yang meminjam supaya dapat penangguhan bayaran balik. Iya. Ha yang itulah memerlukan Aa. dalam kewangan. Okey, ha, supaya usahawan -usaha dapatlah mengatasi masalah. Ha, sebenarnya kerajaan telah lakukan sekarang ini membantu para usahawan ataupun pinjam-pinjam bank kan untuk uh, kata me menjalani kehidupan yang ...penuh cabaran sekarang ini betul cikgu okey mm -mm. seterusnya tentang penyelidikan dan pembangunan mm -mm. produk akan lebih berkualiti dan mendapat tempat di hati pelanggan yeah. ha, contohnya kalau kamera dahulu menggunakan filem ha, sekarang ini kita dah pakai handphone pun ada smartphone ada okay. kamera Kemudian handphone kita dah digital yeah. ha, jadi itulah sebagai uh, kepentingan penyelidikan dan pembangunan, pembangunan. okey seterusnya kalau negatif jika tidak menjalankan aktiviti R&D produk akan kurang diminati pelanggan. Ha, jadi inilah perkara mm -hmm. pentingnya dalam uh, perniagaan ataupun organisasi untuk memastikan empat unsur ini uh, dijaga uh, ataupun di naik tarafkan untuk mendapatkan kesan positif. Okey, saya. Okay, mm -hmm. tentang soalan tadi. Adanya dua unsur persetiaran luaran, luaran dan huraiannya. Mm -hmm. Okey, kita minta uh, siapa yang boleh terangkan tentang unsur persekitaran luaran. Okey. Alright, Nisrina. Okey, Nisrina. Terdapat beberapa unsur persekitaran luaran yang memberi kesan kepada perniagaan. Yang pertama ialah politik dan perundangan. Kesan positifnya ialah dasar kerajaan yang menggalakkan aktiviti keusahawanan akan meningkatkan ekonomi negara. Manakala kesan negatifnya pula ialah keadaan ekonomi, keadaan politik tidak stabil dan tiada undang-undang yang jelas akan menjejaskan perniagaan. Yang kedua, bagi ekonomi, kesan positifnya ialah ekonomi negara yang berkembang pesat akan merancakkan aktiviti perniagaan baru. Manakala kesan negatifnya pula ialah ekonomi merosot menyebabkan perniagaan sukar berkembang bagi bagi yang ketiga sosio budaya kesan positifnya ialah perubahan citarasa pengguna usahawan harus menawarkan produk atau perkhidmatan terkini manakala kesan negatifnya pula ialah masyarakat muslim kurang menggunakan produk yang tidak ada label halal okey er uh, maknanya maksud di sini masyarakat muslim ni uh, kebanyakannya menggunakan logo halal, halal. jadi Usahawan-usahawan di luar sana... Pastinya kalau kita lihat semua produk... Kalau contohnya kosmetik... Ataupun syampu, sabun... Adanya logo halal... Walaupun bukan untuk dimakan... Mm -hmm. ha, tapi dia ada untuk proses sebenarnya... Ha, supaya mm -hmm. kita faham... Logo halal ini bukanlah sahaja untuk dimakan... Tapi prosesnya ada kebersihan... Hasil mengikut yeah. prosedur... Mm -hmm. Dan sebagainya yang ditetapkan oleh... Jakim contohnya... Yeah, cik ha, cik. Jadi inilah... Okay. Sebenarnya soalan tadi minta dua sahaja... Mm -hmm. Okey, ni sinilah... Okey, dua unsur... unsur. Peristirahatan luaran. Ha, tapi hmm. dia bagi lebih. Dapat full mark dah tu. <laughs> tak apa. Cikgu, okay. saya nak tanya maaf cikgu. Kalau dia beri tiga jawapan dan satu jawapan tu sebenarnya salah. Okay. Bagaimana? Dia ada kesan tak pada lagi dua jawapan yang betul? Okey, bagus Syafiqah. <laughs> ya, betul. Maknanya kalau dia bagi lebih, maknanya yang satu tu salah. Dia hmm. membantu sebenarnya. Boleh okay. dapat markah juga. Okey. Itu ha, jalan selamatlah kalau murid-murid. Uh, Rasa ragu-ragu tentang jawapan. Contohnya, lah, dia bagi tiga. Dan contohnya, politik, ekonomi dan yang ketiga dia baginya sumber manusia. Ha. Sedangkan sumber manusia itu, itu dalaman. Tu adalah dalaman. Ha. Ha. Jadi, yang kita ambil yang betul. Okay. Ha. Jadi, jadi janganlah rasa darulah. risaulah. Ha. Maksudnya, beri jawapan lebih tu tak jadi masalah. Tapi, biar tepatlah dia sudut okay. fakta dan huraian dia. Okey, cikgu. Okey, ha, walaupun gitu kita tengok uh, seterusnya lah, uh, seterusnya bidaya dah diterangkan tadi, yang keempat teknologi. Okey, penggunaan internet menjadi faktor potensi pasaran lebih luas. Okey, ini kesan kepada perniagaan sekarang dan negatif kos yang tinggi jika menggunakan teknologi baru yang mahal. Okey. Ah ha, memang pastilah kan kalau menggunakan mesin-mesin yang baru ataupun yang teknologi tinggi, ya. ha, pastilah kos yang mahal. Mahal. Okey, hmm. seterusnya yang kelima alam sekitar, menghasilkan produk berdasarkan teknologi hijau supaya alam tidak tercemar. Okey. Negatifnya pula alam sekitar tercemar dengan pembuangan sisa toksik daripada industri. Mm -hmm. jadi kesan-kesan inilah kena ambil perhatian oleh usahawan yang mana tidaklah kita mementingkan keuntungan semata-mata tapi kita ambil kira semua aspek. Kesannya pembeli, pembekal dan pesaing. Okey. Okey. Jadi ada lapan unsur perkisaran luaran mm -hmm. yang perlu murid ingat tentang uh, unsur dia ada lapan dan kesannya adanya positif dan negatif, negatif. terhadap perniagaan. Ya cikgu. Jadi murid-murid kena ingatlah tentang perkara ini untuk menjawab soalan ataupun berkaitan tentang bab strategi keusahawanan ni. Okey. Okay. Jadi sebagai rumusan ada sampai hmm, peringkat akhir. Dah sampai akhir. pun cikgu dah mulakan dulu. Okey cikgu. Teruskan. Okey. Jadi sebagai rumusan PDP ulang kaji kita saya minta Murid sendiri bagi rumusan. Okey, yang pertama siapa? Okey, jom kita pilih kumbang di antara bunga ya, cikgu? Ya. Ah, Nabil tersenyum tu. Boleh bagi kata-kata rumusan sikit dari awak? Hmm, silakan. Rumusan. Oh, Ya, apa yang Nabil belajar hari ni? Ah, cikgu. Okey, dah. Apa yang saya belajar hari ni? Saya dapat belajar definisi jenis dan kepentingan sekitaran rahayat dan persekitaran dalam serta luaran. Okey cikgu, nampak ni dia terus membaca dari slide ya. Selain <laughs> itu Nabil. selain itu, ada lagi ni. Ah ha, tak Lain cukup itu. ni. Ah uh, selain itu. Hmm. Lagi satu, lagi satu. Apa yang kita belajar? Kak Pika ingat uh, awak kena ingat ni. <laughs> satu lagi. Ah, uh, apa lagi? Apa yang kita telah ada lagi kan cikgu? Uh. Ah yang dia ada di situ. Yang Nabil ah, ah yang Nabil ah, terangkan tadi tentang oh, kedinginan oh, Ah itu dia kepentingan okay. eh okey kepentingan. Kepentingan. Betullah tu cikgu. Okey sebenarnya Nabil betul. Saya saja je nak menguji ya cikgu. <laughs> <laughs> tak apa okey. Ah cikgu seterusnya. Okey seterusnya. Ha ah, ah. Mungkin cikgu ah, kerana kita tidak cukup masa pada masa ini ah, mungkin rumusan ah, pendek daripada cikgu. Okey, hmm. jadi Alhamdulillah kita dapat uh, selesai bab uh, strategi keusahawanan dan peristirahatan uh, perniagaan yang mana kita dapatlah mengenali ataupun mengingati tentang definisi, jenis, kepentingan dan kitaran hayat perniagaan. Pada masa yang sama kita kena mengambil uh, berat tentang peristirahatan dalaman dan luaran dalam sebuah organisasi perniagaan supaya kita dapat mencapailah matlamat yang sebenar dalam um, kita mencapai keuntungan pada masa yang sama sebagai usahawan kita memberilah bantuan kepada orang lain juga hmm. maknanya kita dah mendapat keuntungan yang lebih dibantu orang lain juga itulah salah satu ciri usahawan. Betul cikgu okay. dan itulah dia daripada cikgu kita Muhammad Hafiz Mat Jamal daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka ya adik-adik semua. Okey baiklah Sementara tadi cikgu Hafiz telah pun uh, memberi terus uh, jawapan dan teknik menjawab soalan uh, apa uh, SPM 2021 bagi uh, tajuk strategi keusahawanan cikgu. Sangat-sangat sebenarnya kalau kita tengok uh, kita kena banyak menghafal ya cikgu. Okey bagi tajuk ini so harapnya dapat semua murid-murid mengambil ilmu daripada cikgu. Terima kasih cikgu okay. kerana bersama kami. Mama. Sebentar lagi kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih pelajar. Bye. Okey. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Haslizawati Zawati binti Jasad, ibu kepada Nisrina Nabilah binti Muhammad Syamzuri dari kelas 5 perdagangan Sekolah Menengah Teknik Melaka. Saya mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM 2021 dan semoga mereka tabah menghadapi pembelajaran secara norma baru seterusnya cemerlang dalam SPM 2021 khasnya subjek prinsip keusahawanan. Good luck! Assalamualaikum Saya ibu kepada Puteri Farisha Dari kelas 5 perdagangan Ingin mengucapkan Selamat maju jaya kepada beliau Dan rakan-rakan yang lain Untuk menghadapi peperiksaan SPM Yang akan datang Semoga kalian semua Beroleh keputusan yang cemerlang. Good luck